Mara akan menstrukturkan semula anak syarikatnya melalui penubuhan Mara Corporation Berhad ataupun Mara Corp sebagai sebuah government link investment company dengan nilai syarikat semasa sebanyak 1.4 bilion ringgit. Selama ini Mara memang memberi bantuan pinjaman dan Mara akan consolidate segala pinjaman itu melalui penubuhan Rural Capital Berhad yang akan menyediakan pelbagai fasiliti kewangan, bimbingan, khidmat nasihat keusahawanan untuk bidang non-TVET. Ini bukan non-technical, maka sebuah uni MARA akan diwujudkan. Dan mereka yang dapat tempat di universiti-universiti yang terkemuka di luar negara, kita akan teruskan pembiayaannya. Cuma yang mana yang boleh kita beri peluang belajar di Malaysia, kita akan beri peluang kepada mereka. Yayasan Pelajaran MARA kita ubah kepada Yayasan MARA. Maknanya, bila Yayasan Pelajaran MARA sebagai tanggungjawab korporatnya, CSR, dia cuma terhad pada bidang pelajaran. Tapi bila kita ubah pada Yayasan MARA dengan dana terkumpul sebanyak 800 juta setakat ini, maka MARA boleh beri bantuan-bantuan yang lain seperti bantuan kebajikan, bantuan waktu banjir, waktu kemarau dan sebagainya. Yayasan MARA boleh memberi sumbangan.